begitu luar biasa. Dan Pensri Tun Taib adalah institusinya sendiri. Kena khidmat beliau yang begitu besar sekali. Umpamanya ketika menjadi Menteri Industri, Primary Industry, beliau adalah satu-satunya orang yang menjurus kepada penubuhan Petronas. Inilah sumbangan Arwah Almarhum. Dan juga dari sudut sosial, kita tahu beliau adalah peminat P. Ramlee. Kerana filem-filem P. Ramlee adalah filem yang mempunyai falsafah. Umpama di antara dua darjat, beliau telah selalu bercerita dengan saya mengenai equality. Dan kalau dilihat daripada filem antara dua darjat, ini bermakna kita hendaklah memberikan khidmat yang setaraf dengan manusia. Itu satu-satunya kedalaman Pensri yang begitu berdalam hingga boleh menganalisakan falsafah hidup. Dan saya